que hacen a shopping. Todos irán para allá. ¿Por qué single os queda? ¿Quieres la inga? ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? ¿Cómo Boleh, boleh, boleh. Kalau aku dah banyak macam bunga contoh. Kau dah pun muka bunga. Kau pakai kacang ni kan? Kau ambil ni ambil lah yang luar. Oh, Sophie. Aku singam pakai contoh. Nah. Ya Allah. Angga deh, aku jam itu. Ya. Dilema. Tadi jenjo aku ambil tu. Pika yang nyambi oh. Kamu sih. Oh. Kita saya. Kamu tadi mau jenjo aku kah? Kamu kaca. Nah. Kau tinggi kacang, makin tak faham. Terima kasih, Buya. Skit. Shibuya. Shibuya. Saya Blackpink tu. Bawa tak masuk dekat vlog kau lah, okey? Bisa dia buat vlog kita jalan. Vlog. Vlog. Dulu saya pun baca vlog. Okay, vlog. Oh, cinta. Tahu memang. Malu ya, tu kena kata. So, so jangan dia keluar, okay? How much of this is? Janji pastok. Oh, I do. They would have the online system. Oh, Insta famous. Oh, on the way. 75% of it is self, yeah, and then that was so famous. Because they have all the departments. Yeah. Yeah, this is like interesting English. Oh, the anti-superhero. My friend had done. So like that, like the three. Okay, yeah. Yeah, so it was nice, but because we are lazy as fuck. Apa ngajau kita aja bang eh? Binti siapa? Mas eh, mas eh. Tak maksudnya kau mau call kah? Boleh aku tekan gigi bre. Wah, kita anu. Lepas berapa jam dalam H&M, dah keluar. Gelap dah hari. Yeay. Berapa jam? Jom gelap tidak? Hello. Pertama aku. Voice not lock. Kin, kapan kau terjawab? Ada kereta. Kereta jalan situ. Ada, ada. Kapan kau terjawab? Kau manusia aja jalan aja. Berarti masuk bisa. Kau ambil gambar di phone. Kau ambil gambar cahaya. Kami mau cari barang makeup. Night at Shibuya. Oh,
Jessica. Banyak kau pakai sepatu. Pink kau. Ada. Kau putih putih. Kita dah lost. Dah bagi sepatu. Kawaii. We have a Japanese girl here. Soon to be. Who is Bhutan? Aku saya topi pakai menonjok aku tak tahu Miss. Aku ada topi tak ada hal dua. Tak kimono. Oh, apa tanya? Wih, itu pemangka. Pecahnya. Yukata. Baginya paham. Take a viaka. Oh. Ya dah ada rebennya. Itu budak ke? Ya. Hui. 10,000. Biak pun eh. Lepas ke. Kak, aku nak sokong pakai topi ya, teh. Thank you.
coba lipstick. ¿Qué nama apa tu Farah? Makeup. I love makeup. I by love makeup me. Revolution. Nama pilih lipstick. Tu apa tu? Namanya semua apa makeup. Oh, nak semua. Pintunya buka. Yang putih.
Nun, sebelah Nun. Kenapa tak ada orang ajak? Nasibnya madang dengan aku ajak, Farah. Dah lah, mentah kau ni. Betul lah, mentah nak ya. Apa? Kerja tak apa, Tik pintu buka teh. Oh, semua teksis tu. Oh, ya, habis. Bos yang bayar. Bank bank. Bos yang bayar. Tapi kasih tahu, tapi siling dia macam ni. Pandai dah nyari sikit-sikit je nak cek teh. Kah? Dah pandai tu kah? Oh, ada dah. Oh, dah. Pak bangsa. Tapi ada bag kita di sini. Bag peong dekat reception tak? Oh. Dah, okey. Kusi paham. Ni apa, Nancy? Bocik kita berenang je. Banyak. Naik pool. Tak. Tak. Kunci bila dia ni, Wak. Kau ni nampak? Bila tak mau apa? Boleh kerja apa-apa. Jangan, ni pun sudah kakak. Ada dekat kesempatan lah, ada lah. Just dapat kunci je tadi. Nah, belakang ya, belakang ya. Oh, stop. Muka kepak dah sama. Sayang. Lobet apa? Kenjo. Kenjo tu. Oh, betul. Hmm? Story ni. You want to read it? 786. Mobilnya. Hujung. Kaki kelongso. Oh lah, ni kelongso ni. Heading to our room. We are going to our room. Apa boleh? Ada 786. Lama lagi na. Oh, cantiknya bilik. Oh. Masuk ya. Thank you. Oh, so cute. Wait, ada pintu. Dia benar. So we close the door. Tada. Dekat dia. Kecut aku. Sorry. Apa jumpa kat situ? Saya rekod tadi. Siapa berkurang dalam lemari mokol lagi erik, yo.